Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslim ala rasulillah wa ala alihi wa washabbihi wa man walah wala haula wala quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma hdi qalbi wa saddid lisani bihaqq sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menggunakan kitab 206 permasalahan puasa karangan al-ustaz Muhadir Haji Jol. Kita sampai pada muka surat 82 perkara-perkara yang membatalkan puasa dan yang tidak membatalkan puasa. Ada yang membatalkan dan ada yang tidak membatalkan. Muka surat 82 sebut onani. Onani ialah perbuatan mengeluarkan air mani. Orang yang melakukan onani ketika berpuasa, berdosa, batal puasanya, wajib qadha tetapi tidak wajib kafarah. Laki pun boleh onani, orang perempuan pun boleh ni bukan saya kata dibenarkan onani. Maksudnya seorang lelaki Uh, ada kemampuan untuk onani seorang perempuan juga ada kemampuan untuk beronani kalau ketika berpuasa dia beronani hukum yang terpaksa dia tanggung ialah yang pertama berdosa yang kedua batal puasa yang ketiga wajib qada kalau dia beronani ketika bukan puasa contohnya malam Ramadan malam bulan Ramadan malam maka dia berdosa tak wajib qada puasa apalah sebab malam kan okey selain pada bulan Ramadan hukumnya berdosa ha, begitu ha, jangan ingat oh nani ni waktu Ramadan saja berdosa tidak maksudnya selain Ramadan pun berdosa cuma pengarang nak bagi tahu kepada kita kalau beronani pada siang bulan Ramadan yang pertama berdosa, yang ketiga batal puasa, yang ke kedua, yang ketiga wajib qada. Tiga benda yang dia tanggung. Nombor dua, onani dengan tangan. Onani ketika sedang berpuasa membatalkan puasa sama ada dengan tangannya sendiri atau dengan orang lain, tangan orang lain seperti istrinya. Sama ada dengan balutan atau tidak. Ini bercara kan? Hmm. Kita dah sampai tajuk istihadah. Istihadah ni ialah um, darah penyakit yang keluar melalui uh, kemaluan depan wanita sahaja. Uh, orang lelaki tak ada istihadah. Uh, darah penyakit. Dia bukan haid, bukan nifas. Uh, haid, yang tu kitaran bulanan darah. Kotor yang keluar dalam kitaran bulan, haid. Nifas yang keluar, darah yang keluar selepas melahirkan anak. Ha? Um, yang tempoh kebanyakannya 40 hari, nifas. Uh, istihadah ialah darah penyakit. Darah penyakit, um, dia boleh puasa. Bagi perempuan yang mengalami istihadah, istihadah yang berpuasa fardu atau sunat, dia dia ni perempuan yang keluar darah istihadah tidak boleh menyumbat di alat sulitnya kerana ia boleh membatalkan puasa. Dalam perenggan ni dia nak dia nak terangkan perempuan yang keluar darah istihadah jangan sumbat sesuatu ke dalam no, kain ke apa ke jangan sumbat untuk menahan darah tadi ni. Ini bukan darah haid nah, ini darah penyakit ni. Uh, jadi um, perempuan yang istihadah boleh berpuasa. Bukan boleh mesti berpuasa macam biasa. Sebab itu istihadah bukan haid. Cuma ulama nak bagi tahu orang perempuan yang istihadah boleh tak dia sumbat di dalam dia nak sumbat di dalam hukumnya hati-hati perempuan yang istihadah keluar darah penyakit ni kalau dia sumbat masuk dalam yang tu boleh membatalkan puasa kemudian haid tajuk haid pula ke surat 84 haram berpuasa jika haid dan nifas dua tadi istihadah darah istihadah wajib puasa cuma jangan sumbat boleh membatalkan puasa yang seterusnya haid dan nifas orang yang keluar haid ataupun keluar nifas boleh tak berpuasa ijma' mengatakan haram berpuasa puasa apa? sama ada puasa wajib atau sunat bagi perempuan yang haid dan nifas jika keduanya berpuasa iaitu perempuan yang keluar haid ataupun perempuan yang keluar nifas puasa juga maka puasa itu tidak tidak sah. Tak sah satu, haram yang kedua. Tak sah lain, haram lain. Dah tak sah, haram pula dua hukum tu. Ha. Itu dua hukum. Dua hukum kepada wanita yang haid berpuasa ataupun wanita yang nifas berpuasa. Masalah seterusnya. Macam mana pula kalau haid berhenti pada waktu siang Ramadan. Siang Ramadan, orang ni semua tengah puasa. Dia haid, dia tak puasa lah hari tu kena ada haid. Tiba-tiba pukul sebelas tengah pagi, darah haid berhenti. Macam mana? Apa yang dia perlu buat wanita tersebut? Seorang perempuan yang haidnya berhenti pada waktu siang Ramadan, sebelas tengah pagi siang Ramadan, contoh, ataupun tiga empat puluh petang, Ataupun pukul tujuh lima minit petang. Nak dekat maghrib dah tu. Apa dia perlu buat? Seorang perempuan yang haidnya berhenti pada waktu siang Ramadan. Dia hendaklah imsak. Imsak ni dia kena berhenti, menahan diri daripada makan dan minum. Seperti orang-orang yang berpuasa. Yang tu je Tak berdosa apa. Darah haid dia berhenti pukul tiga suku petang. Tiga lima belas petang dia nak niat puasa macam mana memang tak niat puasa dah dan hari tu memang dia dalam keadaan sedang tidak berpuasa maka tindakan dia ialah imsak berhenti uh, tidak boleh dia kena menahan diri daripada makan dan minum masalah ketiga tentang haid haid berhenti sebelum imsak yang ni yang dimaksudkan imsak di sini pula ialah uh, apa nama ni uh, sebelum subuh yang beberapa minit sebelum subuh tu yang disunatkan uh, tidak memakan dan minum sunat tak makan dan minum beberapa minit sebelum subuh kerana itu dinamakan waktu imsak okey satu orang perempuan ni darah haid dia berhenti sebelum imsak berhenti dia masuk-masuk belakang, apa basuh-basuh-basuh berhenti apa dia nak buat noh uh. a Perempuan yang telah bersih daripada haid atau nifas sebelum imsak sunat dia mandi wajib sebelum waktu subuh. Dia wajib berpuasa pada hari itu. Ingat. Imsak sekira-kira 10 minit. No, dia dia pun tengok darah berhenti. Dia wajib niat nak puasa dan dia wajib berpuasa pada hari itu. Kalau dia tak puasa dia berdosa dan wajib qada. Nah, no? ha, wajib qada dan berdosa lah hukum tambahan. Sebab dia ada waktu uh, waktu yang dia dalam keadaan suci yang membuatkan dia sempat untuk berniat no? Ha, maka dia wajib untuk puasa mandi tak sempat ustaz eh kita bukan semang soal mandi no? mandi lepas subuh pun tak apa ha, lepas subuh ha, jadi darah dia berhenti 5.45 Pukul 6 subuh Dia pun tengok oh Allah dah berhenti Darah uh, Bukan terkejut maksudnya Tadi dia tak sahur lah sebab Dia dalam tempoh haid Mungkin haid dia baru hari ketiga Baru hari keempat Dalam tempoh haid Jadi dia bangun tu Untuk masak kepada anak-anak Ataupun suami Tengok darah dia berhenti 5.45 15 minit sebelum subuh maka dia pun makan. Maka makan-makan apa semua azan, sampailah waktu azan dia berhentilah noh. 5:55 dia pun dah berhenti apa semua azan. Tak tak dan tak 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 sempat nak mandi. Macam mana tak sempat nak mandi? Tak ada masalah. Nah. No? Sebab uh, tidak ada dalam syarat sah puasa bersuci. Ha dia mesti bersuci untuk puasa dia sah. Ha tidak. Jadi sebab sebab tu dia boleh bersuci selepas subuh. 6 10 minit contohnya, subuh pukul 6, 6 10 baru dia nak mandi wajib, boleh. Ah ha, dibenarkan. Sekali lagi, perempuan yang telah bersih daripada haid atau nifas sama. Haid atau nifas ni maksudnya keadaan yang sama. Haid darah lain, nifas darah lain, keadaan tu. Contoh, darah nifas dia berhenti 10 minit sebelum subuh. Wajib tak dia berpuasa? Wajib. Sunat dia mandi wajib sebelum waktu subuh. Dia wajib berpuasa pada hari itu. Kenapa pengarang kata sunat dia mandi wajib? Dia, siapa dia ni? Wanita yang bersih daripada haid atau wanita yang bersih daripada nifas. Tu, dia tu damir. Dia tu kembali kepada wanita haid ataupun wanita yang berhenti nifas sunat dia mandi wajib mandi tu wajib mandi sebelum subuh sunat bukan mandi tu mandi tu mandi wajib lah disunatkan mandi wajib sebelum subuh wanita tadi ni dia kena bagi sempat lah kan ha, nak bagi sempat ha, okay. kalau pun tak sempat maka tetap sah kalau dia mandi wajib lepas subuh Berniat selepas haid berhenti Ketika darah haid sudah berhenti Boleh untuk berniat melakukan puasa Walaupun belum mandi Boleh? Macam perempuan tadi lah Macam wanita tadi 5.45 Darah haid berhenti Ataupun 5.45 Darah nifas berhenti Wanita-wanita yang bersalin Dia akan keluar darah nifas Sampai 40 hari kebanyakannya Jadi contoh Hari ke-32 Berhenti contoh Kan? okay. Ketika darah haid sudah berhenti, boleh untuk berniat melakukan puasa walaupun belum mandi kerana penghalang sahnya berpuasa ialah kerana haid. yang menghalang dia berpuasa ialah haid. Dan haid telah pun berhenti. Haid telah pun berhenti. 545 tadi. Nah, Bukan kerana hadas. Walaupun dia masih dalam keadaan berhadas besar tak mandi wajib lagi disebabkan darah haidnya berhenti dia belum mandi wajib 5:45 duduk pulun nak makan nak sahur dulu maka tidak mengapa dia mandi selepas subuh sebab penghalang puasa tadi haid bukan hadas hadas tidak menghalang puasa dia sebab tu seseorang yang mandi wajib selepas subuh pun ha, maka puasa dia tetap sah Bahkan kalau dia mandi wajib Selepas habis subuh pun Kita kata Selepas habis subuh 7.45 pagi baru mandi wajib Puasanya tetap sah Ia berbeza dengan salat Kerana penghalang sahnya adalah hadas Penghalang sah salat adalah hadas Kalau salat tak boleh semayang dalam keadaan hadas no? Boleh tekah berpuasa dalam keadaan hadas Orang tu berpuasa nah dalam keadaan hadas boleh sah puasanya solat tak boleh masalah kelima belum mandi wajib walaupun sudah masuk subuh macam niat ya, tadilah juga nah sah puasa perempuan yang sudah suci daripada haid maksudnya sudah berhenti daripada haid tetapi belum mandi wajib walaupun sudah masuk waktu subuh Ha. Ini Ni bukan haid saja. Kalau orang orang lelaki yang berhadas besar berjimak sebelum subuh kemudian lena jaga pukul 6.45 dah masuk subuh dah 6.45 dah dah 6.45 dah. Adakah sah puasanya? Sah. Ha? Nah. Walaupun dia belum mandi wajib kerana hadas tidak menghalang sahnya puasa. Hadas tidak menghalang sahnya puasa. Okey sah puasa perempuan yang sudah suci daripada haid tetapi belum mandi wajib walaupun sudah masuk waktu subuh jika dia sengaja melewat-lewatkan mandi wajib hukumnya makruh hukum melewat-lewatkan mandi itu makruh Okey, subtopik seterusnya jima jima membatalkan puasa ini semua orang tahu no? Sesiapa yang berjimak, melakukan persetubuhan suami-isteri yang sah ataupun berzina yang haram, hukumnya membatalkan puasa. Jimak membatalkan puasa menurut ijmak. Ini tak ada khilaf. Nombor dua. Keadaan jimak pula. Masalah yang kedua, keadaan jimak. di bawah tajuk subtopik jimak. Masalah yang kedua, keadaan jimak bersetubuh pada waktu siang hari Ramadhan dengan sengaja dengan memasukkan seluruh hasyafah atau kadarnya kadar hasyafah ke dalam kubul atau dubur lubang depan atau lubang belakang ke dalam lubang lelaki ataupun ke dalam lubang wanita ke dalam lubang binatang ataupun ke dalam lubang manusia maka bat. Tal puasa orang itu. Ha. No? Nas'alullah as-salamah. No? no? Okay. Jangan ingat, bersetubuh ni maksudnya, memasukkan zakar sekadar hasyafah ke dalam kemaluan isteri. Kemaluan depan. Tidak. Memasukkan uh, apa nama ni kemaluan ke dalam memasukkan zakar sama ada di kemaluan depan ataupun kemaluan is, belakang isteri tetap batal puasa satu isteri nombor dua bukan isteri berzina dengan wanita lain memasukkan zakar ke, ke dalam kemaluan depan atau belakang bukan isteri batal puasa memasukkan kemaluan ke dalam kemaluan belakang lelaki lain batal puasa memasukkan kemaluan zakar ke dalam kemaluan ke dalam kemaluan binatang ke dalam ataupun ke dalam dubur binatang batal puasa hasbunallah wa ni'mal wakil tengok ah bersetubuh pada waktu siang hari Ramadan dengan sengaja dengan memasukkan seluruh hasyafah hasyafah ni Ehh uh, hasyafah ialah nak tunjuk apa? Ha? Hasyafah contohnya ni zakar, contoh ini zakar, ini kepala zakar. Hasyafah ni yang helmet tu. Ha, yang topi keledar tu, ha, yang tu hasyafah. Masuk masuk habis hasyafah tu batal. Ha, kalau baru letak let, baru letak je yang ni contohnya ini um, kemaluan wanita baru letak macam tu. Itu tak apa. Baru letak. Itu tak apa. Tak masuk hasyafah lagi. Baru letak. Kan? Ha, Okey. Okey lah. Bersetubuh pada waktu siang hari Ramadan dengan sengaja dengan memasukkan seluruh hasyafah. Seluruh hasyafah ni bukan seluruh batang zakar tau. Hasyafah yang tu je. Yang topi tu je kan ha masuk seluruh batang yang tu lagilah batal ha hmm atau kadarnya kadarnya ni kadar hasyafah Ka, bagi lelaki yang tak ada hasyafah dia tak ada topi keledar ni pada zakar dia dia tak ada had ni dia tak ada noh ha, maka sesiapa yang memasukkan se, sebanyak kadar hasyafah ha sepanjang kadar hasyafah gitulah bagi orang yang tak ada hasyafah No. Ha, at sebab tu di pengarang sebut atau kadarnya nya tu kadar hasyafah ke dalam kubul atau dubur batal kemaluan depan ataupun kemaluan belakang isteri kita ataupun bukan isteri kita kemaluan dubur wanita ataupun dubur lelaki batal manusia atau binatang batal puasa orang yang bersetubuh tersebut jika lelaki tersebut hanya memasukkan sebagian hasyafahnya bukan keseluruhannya tidak batal puasanya tetapi batal puasa orang yang kena masuk tersebut kerana ia termasuk dalam sesuatu benda yang masuk ke dalam rongga yang terbuka si fa'il pelaku ataupun orang lelaki-lelaki tadi ni syarat untuk batal puasa dia ialah apabila zakarnya direndamkan bukan direndam dimasukkan ke dalam kemaluan sekadar hasyafah kalau separuh hasyafah saja ini hasyafah sampai sini contoh ha eh? di sampai sini hasyafah dia masuk separuh hasyafah tu tak batal si pelaku itu tidak batal orang yang uh, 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 yang diperlakukan itu batal yang maf'ul tadi ni no ha, si fa'il tidak batal. Hmm, jimak selepas subuh masuk. Okey. Orang yang melakukan jimak walaupun mengetahui bahawa fajar sadiq kan tak faham fajar sadiq sebut subuh tu eh. Orang yang melakukan jimak walaupun mengetahui bahawa subuh sudah menjelang puasanya batal tanpa khilaf dalam kalangan ulama. Jumhur ulama Katakan dia dikenakan kafarah. Itu ha, lagi teruk. Okey nah. Orang yang jimak dia tahu dah jimak jimak jimak. Lepas tu dia tengok jam 6 4 minit, dia tahu subuh 6 4 minit. Berjimak lagi. Puasanya batal tanpa khilaf. Selesai. Uh, masalah seterusnya. Berhenti jimak beberapa minit sebelum terbit fajar. Terbit fajar tu sebelum subuh lah. sekarang ni di Kedah subuh 6.1 minit hari ni ya uh, 61 minit 553 plus 8 minit jadi 61 minit dia berhenti jimat beberapa minit sebelum terbit fajar Mak, nak abangnya pengarang nak beritahu sikit sangat 180 minit pun minit juga kan tu 3 jam ni bila sebut beberapa minit ni sikitnya kan oh uh, em um, 559 6, 1 minit subuh 5.59 baru berhenti baru selesai jika suami dan isteri melakukan jimak dan berhenti jimak beberapa minit sebelum atau bertepatan dengan waktu terbit fajar maka puasa kedua-duanya sah terus tarik nah, 6, 1 minit terus tarik tarik apa dia tarik zakar lah daripada daripada ni daripada tempatnya maka puasa kedua-duanya sah. Hmm. Kedua-duanya ni puasa suami, isteri. Jika sedang berjimak dan sedar, sedar fajar baru masuk, lalu suami dengan segera mencabut kemaluannya, maka sah puasanya dan puasa isterinya. Nah, no? ha, jimak, jimak, jimak. Dalam tengok jam ni, tengok, tengok jam. Okey, lagi. Hmm... Um... 5.50, 5.55. Tengok tengok jam betul-betul 6 pukul 6. Tengok sekali lagi 6 satu minit dia terus cabut. Sah puasanya dan puasa isterinya. Jika dia tidak melakukan perkara tersebut maka batal puasanya dan puasa isterinya. Yang ini, dia kena waktu sedang tu terus dan fajar baru masuk dia terus tarik zakarnya keluar daripada kemaluan isterinya dia terus tarik waktu tu, waktu sedar baru tu. No? Ha, kalau fajar 6-1 minit, dia sedar 6-1 minit, terus tarik. Uh, ha, fajar 6-1 minit, sedar 6-32, lepas tu baru tarik. Oh, ha, bukan dia tu. Uh, ha, hak tu masalah tadi, hak tu bukan dia baru sedar. No? Ha, yang tu uh, batal lah. Kan? Uh, nah, tu memang batal Jika selepas terbit fajar keluar sperma daripada alat kemaluan suami maka puasanya tetap tetap sah. No? dia dah habis dah. Beberapa minit sebelum subuh. Kemudian sperma tu keluar, mani keluar selepas tu. Dia dah berhenti dah, lepas tu baru keluar. Puasanya tetap sah. Masalah kelima, jimak kerana lupa. Mana? Uh, yang ni selalunya ha, awal-awal Ramadhan satu atau dua no? tiga ha, belah Ramadhan orang tak ada lupa lah selalunya ha, selalunya tiga belah Ramadhan tak ada lupa lah buat-buat hmm, lupa ha, yang tu pasangan-pasangan muda tu kerap lah no? Ha, subhanallah orang yang melakukan jimak pada waktu siang Ramadhan kerana lupa betul-betul tak ingat sah puasanya dan tidak dikenakan kafarah. Kerana hukumnya seperti makan kerana lupa. Ha, macam makan juga rezeki dia. Lupa berjimak siang Ramadan. Betul-betul lupa. No, payah nak jadi ni, no. Ha, sebab nak tunggu dua-dua lupa. Kan? Ha, mesti seorang tahu selalu hmm, payah. Ha? No, ha, nak tunggu dua-dua lupa, no. Hmm, wallahu alam lah. Yang ni ulama dia suka uh, sediakan uh, jawapan kepada andaian. Ya, ni ada jawapan dia. Andainya dua-dua lupa, no? Masalah keenam, jima selepas niat, no? Dia niat untuk puasa pukul sebelah malam. Lepas tu berjima pukul dua belas malam. Boleh tak? Boleh. Batal tak niat puasa dia? Tidak. Jika selepas tarawih berniat puasa, orang-orang lepas tarawih 10 lah kita kata, lalu melakukan jimak pada malam itu juga, pukul 2 pagi jimak, maka niat puasa tadi tidak batal. Selesai. Masalah ketujuh, membatalkan puasa kerana hendak jimak. Orang yang membatalkan puasa dengan meminum air kerana hendak jimak. Dia tahu dah siang Ramadan kalau jimak, kena kafarah puasa dua bulan betul-betul wajib qadha dan berdosa dia pun minum air dulu orang yang membatalkan puasa dengan meminum air kerana hendak jima dia tidak dikenakan kafarah tetapi dia wajib menahan diri daripada makan dan minum selepas jima itu mengqadakan puasa dan bertaubat ha ni bahaya agak ni ha, fatwa ni boleh kat boleh kat orang muda no? pasangan pasangan baru kahwin dia minum dulu kan dia tak berjima kalau dia macam ni satu orang pasangan suami isteri yang berjima di siang Ramadan pukul tiga setengah petang tu terus berjima tiga setengah berjima puasa dia tak batal apa lagi tiga setengah tu terbatal puasa dengan jimak bila habis dia jimak siang hari Ramadan denda yang dia nak kena bayar ialah puasa 2 bulan berturut-turut 60 hari. Ah ha, tu dia. Jadi uh, berbeza dengan satu orang ni siang hari Ramadan dia nak berjimak tapi dia tak dia tak jimak terus dia minum dulu. Dia makan dulu batal puasa dia. Lepas tu baru dia jimak. Kata Imam Nawawi Orang yang membatalkan puasa dengan minum air kerana hendak jimak, dia tidak dikenakan kafarah. Hak dua bulan itu teruk tadi. Tetapi, hari itu, hari yang dia makan dulu ataupun dia minum dulu, kemudian baru dia jimak, pada hari tersebut, batal puasa dia, dia berdosa, wajib qadah, tapi tak wajib kafarah. Sebab apa? Sebab dia mie, minum dulu. Sebab dia makan, makan dulu. Ha, ini payah ni kalau kan ha, kalau pakat tau ni kan hmm, bukan payah macam mana hmm, satgi pakat buat alasan dia wajib menahan diri daripada makan dan minum siapa ni orang hak minum dulu lepas tu baru dia jimak tadi ni habis dia jimak uh, pukul 4 contoh uh, dia tak boleh makan lepas tu dia tak boleh dah dia wajib imsak dia wajib imsak tahan diri daripada makan dan minum satu yang kedua dia berdosa yang ketiga dia wajib qadha yang keempat tiada kafarah kemudian jima ketika berpuasa qadha melakukan jima ketika berpuasa qadha qadha maksudnya bulan Ramadan ke bulan lain ha ni nak tanya siapa pakai fikir bila ayat ni sebut melakukan jima ketika berpuasa qadha maksudnya bukan bulan Ramadan. Di luar Ramadan, dia puasa qadha. Hari itu dia puasa qadha. Puasa qadha Ramadan. Dia puasa qadha Ramadan. Bukan bulan Ramadan. Dia puasa dekat-dekat pukul sebelah. Dia pun berjima pukul sebelah pagi. Padahal waktu itu dia puasa qadha. Puasa qadha ni puasa wajib ke sunat? Puasa wajib. Apa hukumnya? Melakukan jima ketika berpuasa qadha, membatalkan puasa qadha tu. Kena kafarah tak? Tetapi tidak dikenakan kafarah. Kerana kafarah hanya dikenakan ketika berpuasa Ramadan. Kafarah yang dua bulan denda tadi ni, dua bulan puasa berturut-turut itu hanya kalau berjimak ketika siang hari Ramadan. Muqaddimah jimak. Baru duk muqaddimah. Tak jimak lagi. Suami isteri yang bersuka-suka antara satu sama lain. Pada waktu siang Ramadan. Suami isteri bersuka-suka boleh tak? Boleh. Halal. Tapi kalau waktu siang Ramadan, Ha, tu kena tengok ha. Kena tengok. Hukum dia lain lain sikit. No? Ha, sebab siang hari Ramadan kedua-duanya wajib berpuasa. Suami isteri yang bersuka-suka antara satu masa malam pada waktu siang Ramadan yang boleh menimbulkan gelora syahwat. Ha, yang ni setiap pasangan suami isteri tahu. No? Kalau buat hak ni satgi memang bergelora lah. no? Setiap pasangan tak sama. Siapa suami isteri yang beristimtak antara satu sama lain yang boleh menimbulkan gelora syahwat tetapi tidak sampai jima, hukumnya haram juga dan wajib ditinggalkan walaupun tidak keluar air mani. Sebab apa yang tu satgi dia boleh um, menimbulkan gelora syahwat. Jika keluar air mani maka batal puasanya. Jika tidak menimbulkan gelora syahwat hukumnya makruh. Yani yang ni ber, yang ber, bersedak-sedak bersuka-suka suami isteri yang ringan-ringan je yang memang ya confirm tidak menimbulkan syahwat. Not setiap pasangan taulah yang tu hukumnya makruh. Macam masalah ke-11, berbuka puasa dengan jima'. Tidak mendapat pahala sunat jika ta'jilul fitri menyegerakan berbuka puasa dengan jima'. Walau bagaimanapun jika memang tak ada makanan atau minuman lain selain jima, maka mendapat pahala sunat. No? Ha, ni duduk di mana tak tahulah ni. Rumah ayak pun tak ada, kurma pun tak ada. Ada bini je. Jadi dia pun buka puasa dengan berjima. Ha, yang tu sunat. Tapi kalau rumah ada paling kurang ayak, maka ayak dulu baru boleh, barulah berjima. Afdal lah, tak, tidaklah haram. Ha, tidaklah haram berbuka puasa dengan berjimak nah tidaklah sampai haram tapi tak dapat pahala puasa sunat tak dapat pahala sunat perempuan mengandung dan menyusukan anak nah tajuk tajuk dia ialah perempuan mengandung dan menyusukan anak hamil tetapi berpuasa sebulan Ramadan penuh boleh tak Orang yang mengandung tapi dia nak puasa sebulan penuh. Kandungan dia dah tiga bulan, kandungan dia dah enam bulan, kandungan dia dah berapa bulan pun dia nak puasa sah tak puasa wanita yang hamil jawapannya sah boleh boleh dan sah puasanya nya ni siapa wanita hamil berapa bulan ustaz tak kisah berapa bulan walau bagaimanapun ha, jika dikhawatirkan akan menyebabkan kesan yang tidak baik kepada dirinya dan janin dalam perutnya maka makruh dia berpuasa kalau dia risau makruh dia berpuasa nah dia baru duk um, baru duk ragu-ragu ish tak apa ke ni tak apa ke ni dia risau dia zon dengan ke um, diri ataupun janin dia dia baru duk risau zon maka makruh tapi kalau dia yakin berlaku mudarat kepada diri atau janin hukumnya ha, haram dia berpuasa yakin memang mudarat kalau dia tak makan memang anak boleh boleh cacat, boleh sakit, boleh mati atau apa-apa yang doktor kata boleh um, memudaratkan janin ataupun dirinya maka dia haram berpuasa. Subhanallah, ini agama Islam. Ha? Ha, siapa yang mendalami agama ini baru dia tahu oh maksudnya ada benda kalau sampai mudarat diri Islam mengharamkan perbuatan uh, ibadat tersebut. Ya. Sekiranya wanita yang hamil yakin kalau dia puasa Ramadan puasa fardu ni rukun Islam kalau dia puasa Ramadan mudarat janin dia nak buat macam mana haram wanita itu berpuasa tak boleh puasa tengok keindahan Islam ya? keadilan Islam ya? bukan seperti yang digembar-gemburkan oleh orang yang tadis. bahawa Islam menyiksa penganutnya Islam menzalimi ya, penganutnya tidak tidak betul sama sekali nah ya? hmm Keadaan perempuan hamil dan perempuan yang menyusukan anak. Satu wanita yang hamil, yang kedua yang melahirkan dan masih menyusukan anak. Kedua-dua perempuan hamil dan perempuan yang menyusukan anak boleh untuk tidak berpuasa. Boleh. Nah, wanita hamil dia tak mau puasa boleh tak? Boleh kalau dia yakin uh, memutarakan diri atau janinnya yang itu haram. No. Nah? Hmm. Okay. Ataupun perempuan yang menyusukan anak, boleh tak dia tidak berpuasa? Boleh. Sekiranya dia risau tentang uh, kesihatan diri ataupun janinnya. Tentang fidyah pula ada perbezaan pendapat. Kena bayangkan fidyah tak depan ni? Menurut jumhur ulama, jika dia bimbang terhadap dirinya sahaja, dia wajib qadar sahaja. Tetapi jika dia bimbang terhadap dirinya dan anak yang dikandung atau disusunya, dia wajib qadha dan membayar fidyah. Nah, no? ha. Kalau dia bimbang diri dia, qadha saja. Tapi kalau dia bimbang kepada anak yang dikandung, qadha dan fidyah. Qadha dan fidyah itu. Menurut Imam Muzani, keduanya tidak wajib bayar fidyah cuma sunat sahaja kita ambil pendapat yang diguna pakai yang muktamad dalam mazhab syafi'i iaitu wanita yang menyusukan anak nah ataupun hamil ni kalau dia bimbang kepada dirinya maka dia wajib qada saja tapi kalau dia bimbang kepada kandungannya ataupun anak yang disusukan dia wajib qada dan fidyah begitu Apa maksud dia takut kepada anak ataupun dirinya macam mana ni? Maksud takut terhadap anak yang dikandung atau yang disusukan Ia takut terjadi sesuatu terhadap anaknya atau anak orang lain yang disusukan Seperti gugur kandungannya bagi yang hamil Dan takut air susu menjadi sedikit bagi yang menyusukan Kalau dia tahu dia kalau tak minum banyak Susu tak ada Memang susu tak ada Saya susu tak ada Mudarat bayi kan? Itulah antara maksud takut Mengandung dan menyusukan anak setelah berzina Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nas'alullah as-salam. Perempuan yang mengandung atau menyusukan anaknya hasil daripada perbuatan zina yang dia lakukan tetap mendapat keringanan seperti perempuan hamil dan perempuan yang menyusukan anak yang lain juga. Kan? Bismillah, masyaallah, Keindahan Islam. No? Perempuan tu dapat anak hasil perbuatan zina. Anak inilah anak luar nikah. Hmm. Adakah dia mendapat keringanan seperti mana seorang wanita yang mengandungkan anak sendiri dan menyusukan anak sendiri? Ya, tetap mendapat keringanan. Hukumnya sama dalam mengkodolkan puasa dan membayar fidyah. Hukum transfusi darah. Ha, darah pula. Ini masalah yang seterusnya ubat dan rawatan. Ini semua pasal ubat dan rawatan. Inhaler aimo ah, suntik pil melambatkan haid okey ada empat masalah sahaja lima dialysis transfusi dialysis aimo um, uh, inhaler dan apa nama ni suntik lima apa hukum transfusi darah? Pemindahan dan pendermaan darah tidak membatalkan puasa. Transfusi darah melibatkan darah yang dimasukkan ke dalam tubuh badan. Bukan melibatkan makanan atau minuman. Yang pertama, dia bukan uh, makanan atau minuman. Justru transfusi darah tidak membatalkan puasa. Okey. Ha, kalau nak tengok uh, penerangan lengkap, boleh tengok uh, fatwa uh, yang dikeluarkan oleh Muzakarah Jalil Tengkasa Fatwa Kebangsaan. Uh, boleh tengok dalam portal uh, Jakim. Tuan-tuan ha? nak tengok banyak um, yang dimasukkan di situ. Risalah-risalah uh, yang pel, yang membahaskan tentang pelbagai masalah semasa. Isu-isu uh, semasa, perubatan-perubatan moden di situ. Yang telah dikeluarkan um, oleh Muzakarah Jatuh Kuasa Fatwa Kebangsaan. Nombor dua, dialisis boleh tak? Dialisis ada dua, dialisis hemo dan dialisis peritoneal Uh, Kedua-dua cara dialisis iaitu dialisis hemo dan dialisis peritoneal perlu memasukkan sesuatu ke dalam rongga. Perbuatan tersebut membatalkan puasa. Pesakit yang menjalani rawatan dialisis hemo boleh berpuasa ketika dia tidak menjalani rawatan tersebut mengikut nasihat doktor dan mengikut kemampuannya. No, yang uh, buat dialisis hemo ni, kalau doktor kata boleh puasa. No? Maka dia boleh berpuasa Jika tidak mampu, maka dia dibolehkan untuk berbuka puasa Dan mengkodokannya Dia boleh berbuka, tak puasa Dan kodok Untuk dia buat rawatan tersebut Boleh tak buat rawatan? Boleh Berdosa tak dia buat rawatan, -rawatan tersebut? Tidak berdosa Batal tak puasa dia? Batal Kerana kedua-dua Dialisis ini mm, Melibatkan Memasukkan sesuatu ke dalam Rongga Batal puasa dia tidak berdosa wajib qada. Dia boleh untuk berbuka. Pesakit yang menjalani rawatan dialisis peritoneal difahamkan perlu menjalani rawatan ini secara berterusan. Ini bermakna dia tidak boleh melakukan puasa kerana rawatan yang berterusan ini membatalkan puasanya sekalipun dia sihat ataupun berupaya untuk berpuasa. Dia boleh dikategorikan dia ni orang yang menjalani rawatan dialisis peritoneal Sebagai orang sakit yang tidak ada harapan sembuh, dia boleh menggantikan puasanya dengan membayar fidyah tanpa mengkodakan puasa sebab perawatan itu berterusan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nas'adullah al-afiyah. Li wali jami'il muslimin. Nah, yang kedua ni yang dialisis ni dia tak dia tak dia tak perlu qada sebab dia dikira sebagai Pasal Sebab dia dikira sebagai sakit yang tidak ada harapan sembuh. Ubat aimo, ubat titis mata seperti aimo tidak membatalkan puasa. Ubat titis telinga menitiskan ubat ke dalam telinga atas nasihat doktor tidak membatalkan puasa kerana ia ada unsur darurat sakit sampai tak boleh tidur, nak solat pun tak boleh, bengang telinga. Doktor kata titis. Kan, kalau ikut telinga ni batal puasa kalau masuk sampai ke dalam, tapi disebabkan darurat doktor pun nasihat kata perlu pakai ubat maka tidak batal jika tanpa alasan atau tanpa darurat masuk ubat titis ke telinga maka batal Vicks inhaler tak batal puasa jika menggunakan Vicks inhaler untuk mengubat hidung yang tersumbat dengan menyedutnya Walau bagaimanapun <coughs> jika tidak ada keperluan menggunakannya maka menggunakannya makruh Yang keenam pil lambatkan haid boleh tak boleh menggunakan pil untuk melambatkan haid ketika berpuasa jika tidak membahayakan. Nah, wallahu alam saya dapat uh, maklumat juga daripada doktor bahawa pil itu tidak tidak memudaratkan. Nah, sebab tu orang yang orang wanita yang nak mengerjakan umrah juga untuk melambatkan haid mereka juga dibenarkan untuk mengambil pil tersebut. <coughs> Suntikan pula nombor tujuh dan yang terakhir. Suntikan biasanya dilakukan pada urat saraf atau di bawah kulit. Rongga ke tak? Bukan rongga. Oleh itu, ia tidak membatalkan puasa. Ia tu suntikan. Suntikan tak batal lah. Sebab dia bukan rongga. Wal dia tidak disuntik ke dalam rongga. Walau bagaimanapun. Jika suntikan itu melalui rongga yang terbuka. Contohnya, memasukkan alat suntikan melalui lubang telinga. Maka batal puasanya. Walhamdulillahirrabbilalamin. صلى warahmatullahi wabarakatuh.